physical activity. Holiday. Exercise juga boleh dilupa. Mesti ada exercise. Okay? Boleh makan banyak. Nanti makan banyak, exercise sekarang. Ada kolam berenang. Tuh. Biasanya tinggal di sini lah. Nampak view Imperial Riverbank Hotel sana, Sungai Sarawak. Terai nasi abe. Ini ada fridge. Kenapa sudah kita dimerdekan? Baik ini mas. Hah? Aduh. Hujan guys. Cari makan.
perahu untuk pergi seberang. Seberang sana. Warisan tutup dah Mira tu. Oh Mira lah. Jom. Dua-dua lah. Sudah bayar kan? Belum. Ah. Kenapa matangnya apa? Kena sabun. Warisan tutup. Mira buka. Warisan dah tutup dah 2 tahun. Oh. Kalau yang diikat hospital tu ada. Oh. Kalau yang sini tu. Hello. Across the river, one ringgit each. Okay. Situ merah kek lapis merah. Sekarang kami di food court 101 Premier 101
Premier 101. Happening ah sini. Banyak mamam. Tidak sedap ni, ramai orang ada. Sate kacang. Time balik ke KK. Please be seated according to the seat numbers that reflected on your boarding passes. Your large carry-on baggage must be placed in the various compartments and small items under the seat in front of you. Exit 401, 12, and 14. Thank you for your kind attention.